Okey, selamat datang ke channel YouTube iLab. Okey, jadi bersama dengan saya Long daripada iLab. Okey, jadi hari ni kita ada satu iPhone X di mana iPhone X ni dah disable kalau kita tengok dekat sini lebih kurang 52 hari macam tu. Okey, jadi kita akan turn off iPhone X ni. Okey. Dan kita akan restore dahulu. Okey. Turn off dia dan kemudian kita akan gunakan kabel untuk memasukkan dia ke recovery mode. Okay, saya akan masukkan dia ke recovery mode sekejap dengan kabel Magico. Okay, kalau kita tengok dekat situ mungkin dia iOS yang lama, jadi kita terpaksa update dahulu dia. Okay, ataupun restore. Okay, saya akan cuba dengan update dahulu. Saya akan sambungkan dia dengan MacBook dekat sini. Okay, saya dah sambungkan. Kemudian saya akan buka iTunes. Dan dekat sini kita ada option untuk update. Jadi dekat sini saya akan cuba untuk update dahulu dia. Okay. Tak apa, kita cuba update dahulu. Dengan iOS yang baru 13.6 dekat situ. Okay. Jadi kita biarkan proses update selesai dahulu. Dan saya akan cepatkan proses ni supaya tak membuang masa korang. Okey, jadi dekat sini kita tak boleh nak update sebenarnya. Masih ada lagi remaining tadi mungkin 1 minit. Sekarang dia dah jadi 59 second. Sebab iPhone ni disable, jadi kita akan lakukan proses untuk restore dia. Okay, saya akan shutdown dahulu dia. Saya akan biasanya dia dah turn off dekat situ. Tadi kita force. Okay, nampak dekat situ dia ada bulat sedang turning off dekat situ. Stop dulu. Dan kemudian saya akan masukkan dia ke dalam recovery mode lagi sekali. Dan kita akan gunakan proses untuk restore dia. Kalau macam tadi kita update dia. Dan sekarang kita akan cuba untuk restore dia. Jadi dah masuk ke recovery mode. Okay. Masukkan dia dekat sini. Dan saya akan lakukan proses restore dekat sini. Okay. Restore and update.
Okay, update tak boleh nak bypass dia punya disable tu. Okay. Jadi iPhone tadi berada dalam keadaan disable dan sekarang kita sedang lakukan proses untuk restore dia. Okay. Sebab tadi saya update dan sekarang saya cuba proses untuk restore dia dan kita tengok jadi ke tak jadi. Okay, kalau kita tengok dekat situ proses restore dah selesai dekat situ. Okay, kita akan tunggu iPhone untuk boot dan kita akan mulakan proses bypass. Okay, jadi kita kena tunggu iPhone boot ke menu dahulu. Okay, sekarang dia sedang clearing cache yang update tadi, yang kita restore tadi. Dia akan ada satu proses di mana proses ini adalah proses untuk clearing cache. Okay. Okay, jadi dekat situ iPhone dah detect dekat situ. Okay. Kat iTunes dia dah detect iPhone. Okay. Jadi kita akan bypass iPhone ni. Okay, kalau kita tengok dekat sini activation lock dekat iPhone ni dia display activation lock. The phone is linked to an Apple ID. Jadi kita nak kena log in dengan Apple ID. Jadi telefon ni adalah ID lock punya telefon dan kita akan proceed dengan proses bypass. Jadi saya akan close iTunes dan kita akan buka macam biasa. Kita akan buka check rain dahulu, okay? Sebab kita nak kena check rain. Klik option sebab ini adalah iOS 13.6, okay? Check rain tak support 13.6. Jadi kita klik option dekat sini. Allow untested iOS iPad. Okay. Kemudian kita akan pergi back. Jadi kita nak kena tunggu phone ni boot ke menu dahulu. Okay. Kita akan disconnect dahulu kabel ni. Sekejap lagi kita akan sambung dengan dia. Dan kita tunggu sehingga telefon ni masuk ke menu untuk kita lakukan proses bypass. Ini adalah proses bypass dan bukan proses unlock. Okay. Jadi proses clearing cache dah selesai dekat situ. Okay, hello dekat situ. Okay, jadi kalau kita swipe, memang kita tak boleh nak access apa-apalah dekat sini. Okay, jadi bila dah jadi macam ni, kita sambungkan kabel. Okay, dah sambungkan kabel. Dah connected dekat check rain dekat sini. Kita akan klik, letak dekat bawah ni. Okay, korang boleh tengok dia apa yang berlaku. Okay, jadi saya akan klik start dekat sini. Warning, okay saja. Okay, the device need to be put into DFU. Okay, kita akan klik next. Dia akan memasukkan telefon kita ke dalam recovery mode dahulu. Okay, telefon dah masuk ke recovery mode. Okay, kemudian kita akan start. Okay, kita follow saja instruction dekat sini. Press and hold side and volume button together untuk 4 second. Okay, saya akan klik start dekat sini. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Kemudian release side button dan keep holding on the volume down. Okay, device dah masuk ke DFU dan dia sedang sending dia punya exploit dekat situ. Okay, kalau kita tengok ada
beberapa ayat dekat situ. Okay, tak nampak sebab kecil sangat. Dia sedang boot. Okay. Okay, dah settle dekat situ. Kemudian kita akan, kita dah tak guna Checkra ataupun iTunes. Kita akan gunakan Sliver. Okay. Jadi Sliver dekat sini pergi ke More Option. Okay. Dan kemudian bypass iOS 13 dekat sini. Okay. Saya akan quit dahulu iTunes ni. Okay, first kali kita akan klik relay device info dekat sini. Edit. Dan hit rain. iCloud bypass dah settle dekat situ. Dan kemudian kita akan cuba untuk login. Okay, cuba untuk pergi ke menu. Setup manually. Continue. Nampak dekat wifi ni dah boleh next dekat situ. Just click next. Okay. Continue. Okay. Continue. Yang ni saya tak pasti. Setup later in setting. Passcode option. Don't use passcode. Don't use passcode. Don't transfer apps and data. Agree. Agree. Continue. Continue. Not now. Setup later in setting. Setup later in setting. Continue. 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 Okay, kita dah berjaya bypass iPhone X. Okay. Kalau kita tengok dekat sini, pergi ke setting, general, about. Ini adalah iOS yang latest 13.6 kalau kita tengok dekat situ. Okay. iPhone X. Jadi storage dia 256 GB dekat situ. Okay, dah settle dekat situ. Okay, jadi ini adalah iPhone X yang kita dah bypass. Dan macam mana kita nak bagi dia, bila kita turn off dia, masih lagi dia dalam keadaan bypass. Okay, jadi untuk method ni, benda yang perlu kita lakukan cukup-cukup mudah. Okay. Kita cuma perlu install CDR dahulu. Okay, dekat Checkra ni selepas kita jailbreak ada CDR dekat situ. Jadi kita install CDR. Setelah install CDR, pastikan CDR kita dah upgrade all package dekat CDR ni. Okay, dan kemudian kita akan pergi ke source dan kita akan add repo dekat sini. Okay, repository. Okay, jadi cara nak add repository pada CDR ni mudah saja. Okay, cuma klik edit dekat sini dan kemudian dekat atas ni klik add dekat situ. Okay, jadi kita nak kena masukkan repo dekat sini. Repo daripada repo daripada CDR KK. Okay. Jadi type dekat sini apt.cdr.com. Okay. Jadi dah type dekat situ apt.cdrkk.com dekat situ. Dan kemudian kita akan apa dia tak nak ni? Saya kena zoom. Okay, zoom baru boleh nampak dekat situ. apt.cdrkk.com dan kemudian tekan add source. Lepas tu kita nak kena tunggu dahulu dia akan verify dia punya URL dan dia akan completekan proses untuk install repository tadi. Jadi kita tunggu dahulu sehingga proses install repository selesai. Okay, sekarang sedang downloading package dekat situ. Okay, kita klik return to CDR dan kita akan buka repo yang kita baru saja add dekat sini. Dia KK. Okay. Jadi dekat sini dia banyak package dekat sini. Dia pilih package yang paling banyak sekali nombor. Jadi dekat sini dia ada 1604. Okay, jadi klik pada 1604 ni. Okay, kemudian pilih section S. Okay, saya
Okay, macam mana nak pergi ke section S? Dekat sini ada huruf. Okay, jadi kita scroll down sampailah kita jumpa ke section pada S dekat sini. Dan kemudian kita cari save shutdown. Okay, jadi dekat sini ada satu save shutdown. Kita akan zoom in. Okay, klik yang ni, save shutdown, dan kemudian kita akan klik install dan confirm. Jadi proses install dia akan mengambil masa sedikit. Okay, kita nak kena tunggu sehingga proses install save shutdown ni selesai lah. Okay, kalau fail macam ni, jangan risau. Sekiranya fail macam ni, kita just return to Cydia dan kemudian kita klik lagi sekali install dan kemudian ada lagi 8.5 MB dekat situ. Okay, klik confirm dekat situ dan dia akan lakukan proses lagi sekali untuk download save shutdown ni. Okay, proses install dia dah selesai dan kita perlu restart kita punya Springboard. Okay. Jadi ini adalah proses yang biasa di mana kita complete saja install. Memang bila menggunakan Cydia kita nak kena restart kita punya Springboard. Okay. Dan kemudian kalau kita tengok dekat sini kita dah ada save shutdown. Okay. Jadi the next adalah kita nak kena setting save shutdown. Okay. Kita pergi ke setting dan kemudian scroll ke bawah. Okay. Sehingga jumpa save shutdown dekat sini. Okay. Jadi dekat situ ada save shutdown dan tekan save shutdown. Okay, kita nak kena quick enable ni kita disable dahulu sekejap. Okay. Dan kita akan pergi ke shutdown setting. Okay, jadi dekat sini hold lock instead. Okay. Jadi enablekan yang ni dahulu. Okay. Dan kemudian pergi ke power down menu. Okay, jadi untuk power down menu ni kita akan pilih beberapa option dekat sini. Jadi untuk power off saya disablekan dia. Reboot, respring, safe mode saya disable, yang ni disable. Saya cuma guna 3 yang ni. Tapi bergantung kepada korang lah, okay. Korang nak guna yang mana. Tapi selalunya saya akan enablekan 3 ni saja dan kemudian kembali kepada setting dia dan quick enable semula, okay. Dan kemudian dah settle yang tu, kita akan close semua ni. Okay, dan kita akan cuba untuk power off dia. Okay. Cara nak power off dia, volume up, down. Untuk iPhone X memang kita nak kena press volume up, down dan kemudian volume up, volume up, down dan kemudian hold side button ni. Okay, dan dekat situ kita ada beberapa option dekat situ. Okay, saya akan zoom in. Slide to reboot, slide to respring dan save shutdown. Okay, selalunya saya akan gunakan save shutdown ni. Okay, kita akan shutdownkan telefon ni. Okay. Dan kita akan tengok dekat situ. Okay, phone dah turn off. Okay. Dan sekarang kita akan turn on semula telefon. Okay. Elap down. Up. Ya, dekat. Okay, dah settle dekat situ. Okay, kita akan power on telefon. Okay. Okay, jadi dekat situ ada macam power on punya simbol dekat situ dan telefon dah hidup dan masih lagi dalam keadaan jailbroken. Okay. Tu. Okay, sekian saja untuk video kali ni. Kalau korang suka video konten yang macam ni, okay,
boleh consider untuk like dan subscribe YouTube channel kita orang. Okay. Sekian, terima kasih.